Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, para jemaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Pertama dan utama sekali kita memanjatkan kesyukuran kita kepada Allah dapat kita meneruskan pengajian pada malam bahagia ini. Dan insyaAllah kita akan masuk ini kepada kitab ini Da'watul Tammah. Sebelum ini kepada kitab ini Fathul Mu'in. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberkati pengajian ini dan menjadikan sebab pengampunan bagi segala dosa, dan Allah mengabulkan segala hajat dan menjadikan kita di antara hamba-hamba yang bertakwa dan memberikan kepada kita husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Maka kita masih berada pada fasal yang mana Al-Imam Al-Haddad sedang membicarakan berkenaan yakni dengan adab-adab ini melakukan jual beli dan muamalah. Maka pada minggu yang lepas yakni beliau mendatangkan yakni sebuah kisah berkenaan yakni dengan sifat yakni amanah yang ada pada sesetengah para ulama apabila yakni mereka melakukan jual beli. Maka seterusnya beliau membicarakan yakni tentang salah seorang yakni aulia Allah Subhanahu wa taala yakni yang terkenal, yang namanya adalah Al-Imam Sari As-Saqati, yang mana beliau mengatakan suatu berita lagi dari Sari As-Saqati rahimahullah, bahawa dia pernah berniaga buah badam. Dia membeli dengan harga 60 dinar dan mengambil untung sebanyak 3 dinar. Tidak berapa lama sesudah dia, datanglah orang tengah yang pernah menjual buah badam itu kepadanya secara bertanya, "Berapa harga buah badam yang engkau jual sekarang?" Jawab Sari Saqati, "Sama sahaja harganya 63 dinar." Kata orang itu lagi, "Tidak, harganya sekarang ini sudah naik. Harganya yang ini sudah naik. Orang menjualnya dengan harga 90 dinar sekarang." Maka Sari Saqati lalu menjawab, "Aku tidak boleh mengambil lebih daripada harga 63 dinar." Ini adalah daripada yakni sifat yang mana yakni ulama kita mereka membicarakan dalam kitab-kitab tasawuf, yakni seperti sifat yang dikenali sebagai sifat zuhud. Sifat ini yang dikenali yakni sebagai yakni sifat yakni zuhud. Dan sifat zuhud ini maksudnya adalah sifat yang mana ada dalam seseorang itu, yang mana dia tidak melihat kebesaran dunia di dalam hatinya. Ini adalah daripada makna yakni zuhud. Maksud daripada zuhud yakni bukan buang dunia seperti mana ada orang salah faham. Biasanya kalau dalam masyarakat kita, kalau ada orang mengatakan fulan bin fulan zuhud, mungkin terlintas dalam fikiran ini seolah-olah orang ini dia membuang ini dunia ataupun dia tidak mahu ini dunia ini dan sebagainya. Tetapi sebenarnya sifat ini kezuhudan ini dia bersangkut paut ini dengan hati, iaitu hatinya kosong ini daripada selain Allah. Yakni dia tidak ada apa kita mengatakan ikatan kepada selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Dia hanya melihat kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Di dalam hatinya tidak ada kebesaran dunia. Tidak ada kebesaran selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Maka apabila manusia mampu mengeluarkan kebesaran selain Allah Subhanahu wa taala daripada hatinya, maka dia telah sampai kepada sifat, ataupun kita mengatakan dia mempunyai sifat, iaitu sifat yakni zuhud. Dan pada hakikatnya sifat ini bukan mudah yang ini didapati. Ini ia bukan setakat ini kita mempelajari kita boleh mendapati ini sifat ini. Ia memerlukan ini lebih daripada itu. Ia memerlukan yakni mungkin yakni bertahunan dalam ini susah payah ini untuk mendapatkan ini sifat seperti itu. Dan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam adalah misal yang terbaik tentu sekali. Maka beliau menunjukkan ini kepada kita apa yang dimaksudkan ini dengan apa yang dimaksudkan dengan zuhud. Apabila ini malaikat ini datang kepada ini dan mengatakan, "Ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mahukah kamu aku tukarkan gunung Uhud yang ini menjadi emas?" Yang ini cuba kita bayangkan. Mahukah aku yang ini menukarkan gunung Uhud ini menjadi emas? Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam ini mengatakan, "Tidak ya Allah, lebih aku suka yang ini engkau memberikan kepada aku makanan satu hari, maka aku bersyukur kepadamu. Dan kalau sekiranya aku tidak mendapatkan makanan, maka aku bersabar ini atas ini ketentuanmu." Yakni Nabi SAW ini bukan sebab ini dia tidak mahu, akan tetapi dia takut kalau sekiranya menjadi fitnah yakni ke atas ini umatnya. Maka dia takut yakni umatnya bergaduh antara satu dengan yang lain, yakni dengan sebab keduniaan. Dan juga dia berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala supaya umat Islam
tidak mengejarkan ataupun membesarkan dunia ini lebih daripada agama Allah Subhanahu Wa Taala. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam sebelum dia wafat dia mengatakan, aku tidak takut berkenaan dengan kaum Arab ini syirik kepada Allah Subhanahu Wa Taala, sebab di tanah Arab ini pada ketika itu Islam ini telah masuk kepada semua kampung dan Allah Subhanahu Wa Taala memberikan hidayah kepada kaum Arab ini. Tapi Nabi sallallahu alaihi wasallam ini mengatakan, tapi aku takut dunia yang ini masuk ke dalam hati kamu. Ini yang ditakuti oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam sebelum beliau wafat. Maka sifat zuhud ini tentu sekali daripada sifat yang tinggi dalam Islam, dan kita lihat ulama-ulama yang besar, aulia Allah Subhanahu Wa Taala yang besar, mereka mempunyai sifat ini, iaitu sifat yang sangat luar biasa. Jadi sehingga ulama kita mengatakan sehingga mereka menyamakan di antara emas dengan batu. Sehingga mereka menyamakan emas dengan batu. Ini maksudnya mereka tidak lihat apa-apa kebesaran selain daripada kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala. Maka ulama seperti Sari As-Saqati, kalau kita baca tentang dia punya jalan kehidupannya, kita akan mendapati beliau merupakan salah seorang wali Allah Subhanahu Wa Taala yang besar sekali di kalangan umat Nabi Muhammad SAW. Ini yang disebutkan oleh Al-Imam Al-Qushairi dalam Risalah Qushairiyah. Kalau kita buka Risalah Qushairiyah, daripada ulama yang pertama sekali beliau menukilkan adalah nama Sari As-Saqati. Maka kewaliannya dan karamahnya dan jalan kehidupannya sangat luar biasa. Kalau kita ada masa, insya-Allah kita baca tentang Al-Imam Sari As-Saqati. Mungkin kita tak pernah dengar nama ini ataupun jarang kita dengar, tetapi jangan kita silap. Mungkin ada nama kita tidak mendengar ataupun kita tidak pernah mendengar, tetapi orang itu merupakan salah seorang ulama dan aulia Allah Subhanahu Wa Taala yang sangat besar. Maka beliau ini adalah daripada sifat zuhur beliau, maksudnya beliau menjual badam, dan dengan keuntungan yang sedikit, walaupun orang menaikkan harga, akan tetapi dia tidak naik harga. Apa sebabnya? Sebab takut kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dia takut kalau sekiranya dia termakan sesuatu yang syubhah ataupun satu penipuan terhadap orang lain dan sebagainya, maka dia sanggup berkorban keduniaannya. Sebab orang seperti ini, seperti mana kita mengatakan, sudah tidak ada cinta kepada dunia. Mereka lihat kepada Allah Subhanahu Wa Taala dalam tiap-tiap gerak-geri mereka. Jadi mereka tidak hairan akan keduniaan, disebabkan mereka sentiasa muraqabah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka orang mengatakan harga badam sudah naik kepada 90 dinar. Tapi dia mengatakan, tetap aku nak jual 63 dinar. Keuntungan itu hanya 3 dinar sahaja. Maka beliau mengatakan, Al-Imam Al-Haddad mengatakan, berkata orang tengah itu pula, aku pun sama denganmu, aku telah berjanji kepada Allah bahawa aku tidak akan menipu atau merugikan seorang Muslim. Akhirnya Sari As-Saqati enggan menjual badamnya dengan harga 90 dinar. Dan si orang tengah pun tidak akan membeli kurang daripada harga tersebut. Ini kita lihat kisah-kisah seperti ini mungkin zaman kita, wallahu alam. Mungkin tidak ramai orang yang masih ada sifat seperti ini, lebih-lebih zaman yang kita tinggal ini, wallahu alam bis sawab. Sebenarnya cerita-cerita yang semacam ini memang ada banyak yang berlaku pada kaum para salaf saleh. Yang dimaksudkan dengan salaf saleh di sini adalah mereka-mereka yang tinggal pada 300 Hijriyah yang pertama. Maka Sari As-Saqati, beliau hidup di kalangan para salaf, 300 Hijriah yang pertama beliau tinggal di Baghdad, dan beliau ada kait-mengait dengan Al-Imam Al-Junaid, Al-Imam Fudail. Mereka merupakan hidup dalam zaman yang dekat. Maka Al-Imam Al-Junaid merupakan imam yang membangkitkan ilmu tasawuf, yang mengasaskan ilmu tasawuf, seperti mana kita mengatakan Al-Imam Abdul Hasan Al-Asy'ari mengasaskan ilmu akidah. Maka ilmu tazkiyah diasaskan oleh Al-Imam Al-Junaid. Maka Al-Imam Al-Junaid dengan Al-Imam Sari As-Saqati sikit lebih kurang zaman mereka tidak jauh. Dan bila kita mengatakan dia orang yang zuhud ataupun wali, bukan maksudnya dia bukan alim. Ini ulama besar. Mereka merupakan ulama besar. Ini juga kadang-kadang ada orang salah faham bila kita mengatakan seorang wali Allah
Ada orang yang dia menyangkakan wali Allah ini maksudnya seorang awam, akan tapi dia banyak berzikir kepada Allah Subhanahu Wa Taala, ataupun ini dia banyak melakukan salat sunat. Ada orang ini salah faham ini perkara-perkara seperti ini. Jadi bila kita mempelajari ilmu tasawuf ataupun kita baca kitab-kitab ini para ulama kita akan mendapati ini adalah ulama-ulama yang besar. Sebelum kita membicarakan akan kewalian mereka, akan sifat-sifat yang terpuji yang ada ini pada diri mereka, kita akan mendapati mereka adalah manusia-manusia yang sampai kepada tahap keilmuan yang sangat tinggi di dalam Islam. Maka guru-guru mereka adalah mujtahid mutlak, imam-imam yang besar. Tetapi di samping itu juga mereka adalah ulama dalam ilmu batin. Jadi mereka adalah ulama zahir dan batin, dan kita diperintahkan untuk kita mengikut para ulama zahir dan batin. Seperti mana Allah Subhanahu Wa Taala mengatakan innama yakhsyallaha min ibadihi ulama. Ulama yang hakiki, Allah mengatakan adalah di dalamnya sifat khasyah, iaitu dia bukan saja mempunyai ilmu, akan tetapi dia ada sifat ketakutan kepada Allah Subhanahu Wa Taala, sentiasa mengingati Allah Subhanahu Wa Taala. Ini yang ulama yang Allah memerintahkan kita untuk mengikuti mereka. Sebab perkataan ulama dalam bahasa Arab, semua orang yang ada ilmu, ulama. Hatta dalam bahasa Arab, orang yang bukan Islam sekalipun, kalau sekiranya dia mahir misalnya dalam bidang kedoktoran, dalam bidang engineering dan sebagainya, alim. Dan juga ini digunakan perkataan ulama. Tapi dalam Islam bila kita mengatakan ulama, iaitu maksudnya seorang alim dalam agama zahir dan batin. Ini yang kita mengatakan definisi bagi ulama al-amilin, yang diperintahkan kita untuk kita mengikuti mereka. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kepada kita taufik dan hidayah dapat kita mengikuti jejak langkah mereka, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala mematikan kita dalam jalan mereka dan dibangkitkan bersama mereka. Amin ya rabbal alamin. Jadi insya-Allah kita teruskan ini lagi sedikit. Nampaknya kita terus masuk ya. Selepas itu Al-Imam Al-Haddad ini mengatakan sebenarnya cerita-cerita semacam ini memang ada banyak yang berlaku pada kaum para salaf salih. Al-Imam Ghazali radhiyallahu an telah menukil banyak di antaranya serta disertakan dalam kitabnya Ihya Ulumuddin. Kalau kita baca Ihya Ulumuddin, banyak ini cerita-cerita. Apa yang kita membicarakan ini hanya sedikit daripadanya. Begitu juga dengan Risalah Qushairiyah, kita akan mendapati cerita mereka ini banyak sekali. Dan sebelum ini saya berhenti, saya ingin menekankan sesuatu. Kita zaman yang kita tinggal hari ini penting untuk kita menghidupkan kisah-kisah mereka. Sebab kita lihat banyak orang tak kenal Banyak orang misalnya kita tanya siapa Al-Imam Al-Junaid, kita tak tahu. Siapa Imam Al-Sari Al-Saqati, tidak tahu. Siapa Fudail bin Iyad, tidak tahu. Jadi ini kita mengatakan sepatutnya kita perlu untuk kita nak menghidupkan sirah para ulama. Sekurang-kurangnya kita mengetahui siapa Imam Ghazali, siapa Al-Imam Abu Hasan Al-Asy'ari, siapa Imam Al-Junaid, lebih lagi Imam Junaid sebab dia adalah imam kita. Begitu juga hatta Imam Ghazali, tasawuf Imam Ghazali balik kepada Imam Junaid. Dan Al-Imam Al-Haddad kembali kepada Imam Ghazali. Dalam kitab-kitabnya dia banyak menulis tentang kitab Ihya Ulumuddin dan cara tasawuf Al-Imam Ghazali dan sebagainya. Al-Imam Ghazali kembali kepada Al-Imam Junaid Al-Baghdadi. Ini yang kita membicarakan tentang mereka. Dan banyak dinukilkan dalam kitab Ihya Ulumuddin nama seperti Fudail bin Iyad. Kalau kita baca Ihya, nama Sari Saqati, nama Fudail bin Iyad, ini semua nama-nama yang kita akan kita mendengar. Jadi saya merasakan kita harus melakukan sesuatu untuk kita mempelajari dan juga kita memperkenalkan kepada generasi ini ataupun lebih-lebih lagi golongan muda akan ulama-ulama ini. Sebab ini adalah ulama, bukan ulama biasa, tapi mereka adalah ulama zahir dan batin. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kepada kita taufik